perkembangan sukan. Pemenang pingat gangsa acara tenis bergu wanita negara sukan SEA Kuala Lumpur 2017, Tevia Selvaraju sekali lagi memenangi anugerah atlet tenis terbaik Persatuan Tenis Selangor kategori wanita. Manakala kategori lelaki dirangkul Ahmad Didat Abdul Razak. Hadiah disampaikan oleh Exco Sukan Negeri Selangor Amiruddin Syari. Tevia Selvaraju berjaya mempertahan anugerah atlet tenis terbaik 2017 Anjuran Persatuan Tenis Selangor buat kali kelima sejak anugerah tersebut diperkenal pada tahun 2010. Beliau melahirkan rasa terharu dengan kemenangan itu kerana segala penat lelah selama ini mendapat pengiktirafan. Of course, gembira. I mean, every year kita dapat award ni, tapi this year I main SEA Games, I dapat bronze medal dalam bergu wanita, so rasa memang gembira. Tevia Selvaraju kini berehat seketika akibat kecederaan. Beliau bertekad untuk terus fokus untuk sukan SEA yang akan berlangsung di Filipina pada 2019. Manakala kategori lelaki, Ahmad Didat Abdul Razak berjaya mengekalkannya untuk kali ke-6 berturut-turut sejak tahun 2011. Ahmad Didat kini berehat seketika selepas sukan SEA. Beliau akan mula menjalani latihan pada awal tahun 2018 sebagai persiapan menghadapi kejohanan yang menawarkan kutipan mata untuk layak ke peringkat dunia. Tournament itu semua penting untuk kutip mata untuk apa ni, world tournaments, world ranking punya. So kalau ada world ranking tu, bolehlah kita progress in apa ni, untuk main tournament yang lebih besar macam ATP 250 macam tu. Ahmad Didat, pemain tenis berusia 22 tahun, kini menghuni ranking 1256 dunia. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas majlis makan malam dan penyampaian anugerah sukan tahunan Persatuan Tenis Selangor 2017.